Tekanan besar dikenakan ke atas Israel apabila Iran mula menunjukkan keupayaan peluru berpandu yang semakin canggih. Serangan peluru berpandu menghujani pengkalan tentera US. Dalam beberapa situasi konflik serantau, Iran dilaporkan melancarkan peluru berpandu dari pelbagai arah bagi melemahkan pertahanan musuh serta meningkatkan tekanan psikologi terhadap pihak lawan. Serangan dari pelbagai penjuru ini bertujuan mengelirukan sistem radar dan memaksa sistem pertahanan udara beroperasi pada kapasiti maksimum. Dalam masa yang sama, kemajuan teknologi peluru berpandu Iran dilihat semakin matang dari tahun ke tahun. Sejak beberapa dekad lalu, negara itu memberi tumpuan besar kepada pembangunan roket, sistem balistik dan teknologi aero angkasa bagi mengurangkan kebergantungan kepada teknologi luar. Usaha ini akhirnya membawa kepada pembangunan generasi baharu senjata hypersonik yang dikenali sebagai Fatah 2, sebuah sistem yang didakwa mampu bergerak pada kelajuan sehingga Mach 15. Astrolab membawa anda teknologi hypersonik Iran. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, pembangunan peluru berpandu hypersonik ini merupakan sebahagian daripada strategi ketenteraan Iran untuk meningkatkan keupayaan serangan jarak jauh serta menembusi rangkaian pertahanan udara moden. Projek tersebut dikendalikan oleh Islamic Revolutionary Guard Corps atau IRGC yang memperkenalkan peluru berpandu Fatah sekitar tahun 2023 sebagai sistem hypersonik pertama negara itu. Menurut kenyataan rasmi Iran, kelajuan maksimum peluru berpandu ini boleh mencapai kira-kira 15 kali ganda kelajuan bunyi bersamaan hampir 18,000 km sejam. Dalam bidang fizik penerbangan, objek yang bergerak melebihi Mach 5 atau Mach 5 sudah diklasifikasikan sebagai hypersonik. Pada tahap kelajuan seperti ini, peluru berpandu tidak sekadar bergerak dengan sangat pantas, tetapi juga mencetuskan pelbagai fenomena fizik yang kompleks seperti pemanasan ekstrim akibat geseran atmosfera dan pembentukan lapisan plasma di sekeliling badan misail. Dilancarkan seperti peluru berpandu balistik biasa, ia mendaki naik ke luar atmosfera atau ruang angkasa. Selepas mencapai ketinggian tertentu, bahagian glide vehicle memisah dan kembali memasuki atmosfera pada kelajuan hypersonik. Ia kemudian meluncur atau glide di dalam atmosfera sambil boleh berubah arah atau manuver untuk mengelak sistem pertahanan udara seperti Arrow, THAAD dan Iron Dome Israel. Akhirnya ia menuju sasaran di permukaan bumi dan meletup di sana. Kelajuan luar biasa tersebut dicapai melalui reka bentuk roket dua peringkat yang direka khusus untuk operasi hypersonik. Peringkat pertama menggunakan booster bahan api pepejal yang sangat kuat untuk melancarkan peluru berpandu ke altitude tinggi sambil memberikannya momentum awal yang besar. Booster ini bertindak seperti roket pelancar yang menolak sistem tersebut keluar dari atmosfera bawah setelah kelajuan dan ketinggian tertentu dicapai. Bahagian roket itu akan berpisah daripada badan utama. Pada ketika ini, peringkat kedua mengambil alih, membawa kepala peledak atau kenderaan peluncur hypersonik yang meneruskan penerbangan pada kelajuan sangat tinggi. Dalam fasa ini, sistem kawalan aerodinamik serta muncung enjin yang boleh digerakkan membantu mengekalkan kestabilan penerbangan sambil membolehkan misail mengubah arah. Salah satu teknologi utama dalam sistem ini ialah penggunaan hypersonic glide vehicle. Dalam konfigurasi ini, kenderaan peluncur hypersonik akan berpisah daripada roket utama dan meluncur di lapisan atmosfera pada kelajuan ekstrim. Berbeza dengan peluru berpandu balistik tradisional yang mengikuti trajektori parabola yang boleh diramal. HGV mampu melakukan manuver sepanjang penerbangan. Ia mengubah arah, menukar altitude dan bergerak dalam laluan tidak linear. Keupayaan ini menjadikan sistem tersebut jauh lebih sukar untuk dipintas oleh sistem pertahanan udara moden kerana trajektorinya sentiasa berubah dan tidak dapat diramalkan dengan mudah. Dari sudut sains dan teknologi, cabaran terbesar bagi peluru berpandu hypersonik ialah haba ekstrim yang terhasil ketika penerbangan. Apabila objek bergerak pada kelajuan antara Mach 10 hingga Mach 15 dalam atmosfera, suhu pada permukaan badan peluru berpandu boleh meningkat hingga ribuan darjah Celsius. Fenomena ini berlaku kerana molekul udara termampat dengan sangat kuat di hadapan objek yang bergerak pantas, menghasilkan tenaga haba yang sangat tinggi. Oleh sebab itu, badan peluru berpandu hypersonik perlu dibina menggunakan bahan khas seperti kompozit tahan haba, seramik berteknologi tinggi atau superalloy logam yang mampu
menahan suhu ekstrim tanpa kehilangan kekuatan struktur. Selain haba, satu lagi cabaran besar ialah pembentukan lapisan plasma di sekitar badan peluru berpandu. Pada kelajuan hypersonik, udara di sekeliling objek boleh terionisasi lalu membentuk awan plasma. Lapisan ini berpotensi mengganggu komunikasi radio serta sistem panduan kerana ia boleh memantulkan atau menyerat gelombang elektromagnetik. Oleh itu, sistem navigasi bagi peluru berpandu hypersonik perlu direka untuk beroperasi dalam keadaan gangguan elektromagnetik yang tinggi. Banyak sistem moden menggunakan gabungan navigasi inersia, sensor dalaman serta kemas kini trajektori berasaskan algoritma komputer yang sangat kompleks bagi memastikan misail terus menuju sasaran. Iran mendakwa bahawa Fatah 2 mempunyai jarak operasi sekitar 1,400 hingga 1,500 km, cukup untuk mencapai banyak sasaran strategi di rantau Timur Tengah. Dengan kelajuan antara Mach 13 hingga Mach 15, masa penerbangan dari titik pelancaran ke sasaran boleh menjadi sangat singkat. Dalam beberapa situasi, sasaran yang terletak ratusan kilometer jauhnya boleh dicapai hanya dalam masa beberapa minit sahaja. Ini memberikan kelebihan strategik yang besar kerana pihak yang diserang mempunyai masa yang sangat terhad untuk mengesan, menjejak dan memintas ancaman tersebut sebelum ia sampai ke sasaran. Teknologi pendorong bagi peluru berpandu hypersonik turut memainkan peranan penting dalam menentukan prestasi sistem tersebut. Kebanyakan misail menggunakan bahan api pepejal berprestasi tinggi kerana ia lebih stabil untuk penyimpanan jangka panjang dan mampu menghasilkan daya tujahan yang besar dalam masa singkat. Campuran kimia dalam bahan api pepejal moden direka untuk menghasilkan tenaga pembakaran yang sangat tinggi. Pada masa yang sama, bentuk aerodinamik peluru berpandu juga direka dengan teliti bagi mengurangkan rintangan udara dan mengekalkan kestabilan pada kelajuan ekstrim. Bahagian hidung biasanya berbentuk kon tajam atau profil khas bagi meminimumkan pembentukan gelombang kejutan yang terhasil apabila objek bergerak melebihi kelajuan bunyi. Walaupun Iran mendakwa bahawa sistem ini merupakan peluru berpandu hypersonik penuh, sebahagian penganalisis ketenteraan antarabangsa masih berhati-hati dalam menilai tahap sebenar teknologi tersebut. Ada yang berpendapat bahawa Fatah mungkin berada di antara peluru berpandu balistik tradisional dan sistem hypersonik generasi baru yang benar-benar menggunakan glide vehicle yang canggih. Namun begitu, pembangunan teknologi ini tetap menunjukkan kemajuan besar dalam bidang kejuruteraan roket, aerodinamik dan sistem panduan. Secara keseluruhan, kemunculan peluru berpandu seperti Fatah 2 menggambarkan bagaimana teknologi hypersonik kini menjadi tumpuan utama dalam perlumbaan ketenteraan global. Kelajuan yang sangat tinggi, kemampuan manuver yang kompleks serta kesukaran untuk dipintas menjadikan sistem ini antara senjata paling rumit dari sudut sains dan teknologi. Ia menggabungkan pelbagai disiplin, kejuruteraan termasuk aerodinamik hypersonik, sains bahan tahan haba, sistem navigasi berketepatan tinggi serta pemodelan komputer yang sangat canggih. Perkembangan ini bukan sahaja mempengaruhi strategi peperangan moden, malah turut mendorong penyelidikan saintifik dalam bidang fizik atmosfera, teknologi komposit dan aero angkasa secara keseluruhan. Berikan pendapat anda, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.